Ketahuilah saudaraku sesungguhnya berbekam yakni buang darah kotor daripada badan itu harus pada syarak. Dia punya starting dia macam tu dulu. Dia nak abang kata bekam ni satu perbuatan yang tak salah dalam agama. Dengan dalil Nabi sallallahu alaihi wasallam ada buat kerja bekam ini yakni membuang darah kotor daripada badannya. Nabi pun biasa buat bekam ni. Sebagaimana tersebut adalah hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi. Dia kata ada hadis cerita Nabi berbekam membuang dia akan darah kotong yang memberi mudarat kepada tuan punya badan tu dia bekam dia bagi kaun tu jadi healthy jadi sihat dan meringankan sulbi dan mencerahkan dia akan spotlight dia dan juga pemandangan matanya spotlight tu maksud apa? mata lah Nabi SAW kata siapa yang buat bekam pada badan dia ni apa dia? badan jadi ringan Nabi kata dan mencerahkan mata jadi kalau orang pergi buat bekam dia rasa biasa ya bermakna dia tak ada masalah sebelum bekam pun memang dia tak ada masalah tapi kalau orang yang lepas bekam dia rasa something different dia rasa belain. sebelum ni nak langkah terutamanya nak langkah pergi masjid rasa berat sebelum ni tapi lepas bekam ni langkah setapak dia macam pergi lima lalu tu langkah setapak dia macam pergi lima lalu tu enam setengah sampai dah masjid makna kata sebelum ni dia ada masalah lepas bekam masalah tu buang muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Diriwayatkan oleh satu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama dia Anas bin Malik radhiyallahu an. Kata dia adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam buang darah kotong, yakni berbekam pada sebelah belakang lehernya. Ini dia nak bagi tahu kalau nak buat bekam di mana point dia? Tang mana nak bekam? Dia kata Nabi SAW Buat belah belakang tengkok ni Belakang leher Ialah pada urat yang ada di situ Orang nak buat bekam ni dia kena reti Dia nak pergi tembak jarum tu tang mana Dia nak pergi turih tang mana Dia kena reti Dan berbuang darah ia Di atas dua belikatnya Dan Nabi juga bekam ni Atas belakang ni Dia antara bau kanan dengan bau kiri Ni dia panggil belikat Tengah Nabi bekam di situ. <coughs> Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekam juga di bahagian dua belikat. Dan Nabi berbekam pada ni dia nak bagi tahu bila hari yang Nabi pilih untuk dijadikan hari Nabi berbekam. Nabi berbekam pada 17 hari bulan. Bukan 17 hari bulan Februari. 17 hari bulan Islam. Nabi pilih hari 17 hari bulan, 19 hari bulan dan 21 hari bulan. Nabi pilih hari itu. Kau ah, duk buat kerja bekam ke tepi lah aku kali ni. Kalau tidak boleh duk cari makan bagus, boleh duk bekam orang hari-hari. Lepas ni tinggal 3 hari, ya sebulan dia kata, eh ni boleh je Lepas ni bila dia duk promote orang nak bekam, dia buat tak, ini tak boleh, ini buat tak, ini kena tunggu 17. 17. Dia kata, eh kata tu hadis daiflah semua tu kata. Baik, kata at-Tirmizi dan pada bab ini ada riwayat daripada Ibni Abbas dan Ma'qal bin Yasar dan bermula ini hadis hasan lagi gharib. Okay. Al-Albani dia kata ini hadis sahih. Dia kata masalah berbekam itu dipesan oleh malaikat suruh biasakan dengan dia kepada Nabi SAW maka itu menunjukkan lagi berbekam itu besar manfaatnya di dalam ilmu tib ilmu tib ni ilmu apa tuan-tuan? perubatan tib maksud dia perubatan tabib maksud dia apa? doktor doktor tabib diambil daripada perkataan tib perubatan maka Sampai diketahui oleh malaikat akan kelebihan berbekam itu dan dipesan oleh malaikat supaya membiasakan berbekam itu. Kata Ibn Abbas lagi, "Wakala inna khaira ma tahtajimuna fihi yom sab'ah ashar, wajum tizah ashar, wajum ihdah wa'ishirin." Dan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Sebaik-baik masa untuk berbekam ialah." Pada hari tujuh belas, hari sembilan belas dan hari dua puluh satu. Hari bulan apa? Hari bulan Islam. Baik, so dia kata bekam itu ada tentu hari bulan yang baik sebagai tersebut dia adalah hadis itu. Dan ada tersebut dia adalah hadis suruh periksa hari-hari yang mau bekam. Tadi hari bulan, tujuh belas, sembilan belas, dua puluh satu. Now, dia nak kata hari bulan. Monday, Tuesday kira cara orang putih Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday Saturday, Sunday hari apa yang Nabi suruh bekam iaitu dia kata Nabi SAW suruh periksa hari yang mau bekam iaitu hari Isnin dan hari Khamis clear Isnin dan Khamis dan ada hadis menyuruh bekam hari Selasa dan ada hadis yang menegahnya kerana hari Selasa itu ada masa yang tiada terputus darah daripada berlarinya ini ilmu perubatan kata Ibnu Abbas lagi wa inna khaira ma tadawaitum bihi as-sa'ud wal wal hijamah wal mashyu dia kata dan telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Sesungguhnya sebaik-baik barang yang dibuat ubat oleh sekalian kamu ialah ubat yang masuk ke hidung dan juga masuk ke mulut dan juga bekam. Ini cara-cara perubatan dalam Islam. Dan menciritkan perut yakni makan julak untuk nak cuci usus perut. Ini disebut di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masalah berbekam itu masuk di dalam beberapa ubat yang terpuji seperti tersebut dalam sepotong hadis riwayat daripada Abi Hurairah katanya akhbarani Abu Qasim sallallahu alaihi wasallam anna Jibril akhbarahu anna al-hajma anfa ma tadawa bihin nas telah berkhabar kepada aku oleh Abu Qasim siapa Abu Qasim tuan-tuan Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Qasim itu kunyah khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahawasanya Jibril bagi tahu dekat Nabi, sesungguhnya berbekam itu lebih berfaedah barang yang dibuat itu oleh orang-orang. Jibril habaq dekat Nabi. Jibril kata dalam banyak-banyak benda, bekam nilah yang paling bagus dibuat oleh manusia. Telah meriwayatkan hadis ini oleh Al-Hakim dan hadis ini sahih. Nabi kata bila masa yang bagus untuk bekam? Early in the morning. Pagi-pagi, sebelum kita ambil breakfast, sebelum kita makan apa-apa, time tu bekam, Nabi kata itu baik. Dia kata. Dan ada padanya kesembuhan dan barakah. Kalau buat time tu, ada syifa wa barakah. Ada kesembuhan dan ada keberkatan dan menambahkan akal dan ingatan serta hafazan kalau pergi bekam waktu pagi ni dia memang boleh contribute dia boleh menyumbangkan kepada kita ni otak kita ni jadi cerdik ingatan kita jadi kuat hafazan kita bagus dia kata dan hendaklah berbekam sekalian kamu atih At barakatillah pada hari khamis buat bekam ni hari khamis dan jauhkan daripada bekam ha, ini dengar elok Nabi kata elok akan berbekam pada hari Rabu Jumaat Sabtu dan Ahad Nabi sebut dalam hadis ni elok akan bekam pada hari-hari itu elok akan bekam pada hari Rabu Jumaat Sabtu dan Ahad elok dia kata Nabi kata pula ambil perhati betul-betul apa yang aku kata ni mana kita penting tak? penting. Nabi kata, ambil perhati betul-betul apa yang aku kata ni. Dah hendaklah berbekam hari Isnin dan Selasa. Dan lagi satu Khamis. Kerana bahawasanya tiada zahir penyakit kusta dan penyakit sopak melainkan pada hari Rabu dan malamnya. Nabi kata, penyakit ni jenis kusta sopak ni dia punya starting point dia Rabu dia nak jadi Rabu siang ataupun Rabu malamnya malam kami dan meriwayatkan hadis ini oleh Ibnu Majah